Ini inai original. Okey, kalau saya tekan dekat tisu ni, okey, biar tepek-tepek situ. Dan ini adalah inai instant. Nampak tu? Lain sikit kan? Dan saya tak nak bagi tebal. Saya nak bagi satu layer yang nipis saja dekat tisu ni. Okay, saya tekap beberapa kali sampai nampak nipis tu. Satu lagi. Ini setelah kering. Nampak tu? Satu layer saja. Dah keras, dah kering. Tak ada kesan kat tangan saya. Ini yang original. Okey. Sekarang saya ambil air. Saya bagi satu titis. Dua titis lah. Setiap inai ni saya letak dua titis. Dan saya tunggu dia meresap. Tembus ke belakang. Inai original ni saya perlukan maybe dalam 10 saat. Baru air tu dapat tembus kat belakang. Kita tengok pula inai instant. Okey, saya akan titiskan juga dua titisan. Korang boleh compare yang atas tu, yang original. Tengok. Inai instant ni nampak macam air tu dia lambat sikit nak meresap. Saya tunggu dalam 20 saat lebih kurang. Barulah inai instant ni boleh tembus ke belakang. Lepas seminit kita boleh nampak sedikit perbezaan di mana inai original lebih banyak meresap air. Nampak tu dia tersebah tepi kan. Sekarang saya test pula dekat kuku saya. Jari telunjuk ni saya letak inai instant. Dan jari hantu saya ni saya letak inai traditional. Saya letak banyak inai traditional. Inai instant sikit je saya letak. Okey, sementara saya tunggu inai ni kering, saya nak bagi tahu kenapa saya buat video ni. Sebab saya buat video ni adalah kerana ada satu hari tu wife saya pakai inai instant ni. Dia pakai inai instant ni. Dan esoknya saya mainlah dengan jari dia. Saya tengok inai dia, ada part inai yang cair dan ada part inai yang saya nampak tebal. Dan tebal tu saya nampak bukan kuku dia. Sebab tebal dia agak ekstra daripada kuku. Sebab kuku kan sekata. Lepas tu saya tengok ada part yang macam sedikit tebal. Kalau kita pakai inai yang lama, yang traditional, kita pakai daun tu, saya tak pernah ada isu ni. Sebab dari dulu lagi kita main inai kan, tak pernah lagi lepas main inai, pakai inai, kita basuh, tak ada kesan-kesan dah bonggol-bonggol. Yang instant ni, ada part wife saya pakai tu, ada yang berbonggol. Tu yang saya macam terfikir, boleh wuduk ke? Kalau sekadar yang saya tahu, kita punya, kalau kita nak angkat hadas, kita kena basahkan semua anggota kita. Kalau kuku termasuk dalam anggota yang kita perlu. Kalau nak angkat hadas, kita kena bagi kuku ni kena air. Kalau saya nampak tebal macam tu, ada inai yang tebal, boleh ke? Kena ke air? Tu yang saya buat eksperimen ni. Jadi sekarang saya nak tunggu dalam 2-3 jam. Lepas tu saya start proses. Alright? Setelah 3 jam, ni ada air. Tengok kuku saya. Yang instant ni saya boleh peel je, kopek je. Original ni macam biasalah. Buang hampas dia tu. Lepas buang tu, saya akan ambil tisu dan basahkan dengan air. Saya sental. Saya sental supaya tiada lagi tinggal saki-baki inai. Sebab saya nak test kejap lagi, ada balance ke tak. Okey, sekarang dua inai dah settle. Yang pekat tu adalah inai instant. Yang cair ni adalah inai original. Dalam 3 jam saya biarkan kering Nampak yang pertama tadi, yang instant tu saya boleh kopek. Inai yang tradisional ni saya dah gosok dengan air, terus tercabut. Dua-dua ni saya dah sental dengan air, dengan tisu. Sental, dua-dua sental dah kuat Sekarang kita compare, tengok dekat-dekat. Inai yang original, color dia light. Dan tak ada kesan saki baki inai tau. Yang hampas-hampas semua tu dah hilang. Okay, ini inai yang original. Dan sekarang kita tengok inai yang instant. Kalau korang perasan, color dia memang pekat. Tapi ada bahagian bucu dia, color dia ekstra pekat, macam bucu tepi ni. Dan dekat sini saya ada mikroskop. Tu tangan saya tu. Okay, kita tengok dengan lebih dekat lagi. Kalau tadi just zoom kamera je, ini kita zoom dekat mikroskop. Kita tengok ini inai traditional. Nampak tak? Sekata je dia punya inai dia kan. Tak ada benda yang balance saki baki inai melekat, tak ada. Dekat kuku dia pun cantik. Warna dia seragam. Saya tak nampak obvious calar-calar dekat kuku saya sebab color dia dah konsisten lah. Sekarang kita tengok pula kalau inai instant. Okay, ini kuku inai instant. Nampak tak? Bercalar-calar dan ada banyak, ada itulah dia punya color, ada kejap gelap, ada kejap terang. Nampak tak? Dan ada bahagian yang banyak inai tebal-tebal, berbalance, baki-baki. Celah-celah kuku yang calar-calar tu semua ada balance-balance inai. Nampak tu? Tepi sini nampak. Tengok yang sini, dia pekat, dia tebal, lebih tebal daripada tempat lain. Sama dekat celah-celah kuku kita pun, dia lebih tebal. Alright, letak tepi. Okay, sekarang pemerhatian kita. Mana tisu saya tadi? Buang pula tisu saya tadi.
Banyak saya buat eksperimen dengan tisu ni. Pada mula je video sebelum ni, saya tak berapa tepat tahu buat eksperimen. Sebab saya buat eksperimen dengan inai instant ni, saya letak tebal sikit dan saya tak buang. Sebab kalau ikutkan orang biasa buat, dia akan buang kan, inai yang atas tu dia akan kopek, dia akan tinggalkan inai yang kuat saja kat bawah tu kan. Jadi untuk bagi tepat, saya buat sekali lagi yang dalam video ni lah. Sebab sebelum ni saya dah buat video dan saya rasa macam video tu tak berapa relevan, saya buat balik video ni. Jadi video yang ini kan, korang nampak awal tadi, saya just letak satu layer halus nipis saja inai. Sikit je, saya letak sikit, saya tepekkan, lepas tu saya ambil banyak tisu, saya lap sampai saya rasa macam ada satu layer. Saya titiskan 2 air. Saya dapati inai yang original perlukan masa dalam 10 saat lebih kurang untuk air tembus inai tu, di mana inai tu meresap air tu. Ambil masa dalam 10 saat. Untuk inai instant, dia take time sikit sebab dia pekat. Dan mungkin bahan-bahan ni saya tak tahu macam mana. Bahan ni saya tak pasti Ini saya just isukan tentang dia punya kemampuan untuk menyerap air. Jadi inai yang instant ni ambil masa dalam hampir ke 20 saat. Hampir 2 kali ganda inai original untuk menyerap air. Alright, itu kalau layer inai tu nipis. Tapi setelah kita buat pemerhatian, inai yang original ni, dia punya layer color dia tu seragam. Dia meresap dalam kuku ni dengan sekata, konsisten. Dekat celah-celah garis-garis kuku saya pun tak ada yang kejap terang, kejap gelap, kejap terang, kejap gelap, tak ada. Dia konsisten. Walaupun dekat celah-celah kuku kita halus tu, dia betul-betul serap dia punya color. Itu inai original. Kalau inai instant, kita boleh nampak dia punya inai tu tak konsisten color dia. Ada yang color dia memang pekat, tapi ada yang pekat, ada yang lagi pekat, dan ada part yang tebal. Tak macam inai original. Inai original semuanya flat saja, macam bentuk rupa kuku kita. Inai yang instant tidak. Sebab ada part yang ada inai banyak, ada part yang color saja. Betul, ada part inai bertimbun dekat celah-celah kuku kita, memang ada calar-calar kan. Dekat celah-calar tu inai tu duk berhimpun kat situ, jadi pekat kat bahagian situ. Dan bila kita compare result eksperimen saya yang sebelum ni, di mana saya inai tu saya biarkan tebal, dia punya inai tu block air daripada tembus. Maksudnya bila inai tu tebal, inai instant sebab isu dekat inai original tak ada isu. Sebab dia memang betul-betul pure letak color meresap dalam kuku gitu, meresap atas permukaan kuku, lepas tu dia dah tak ada tinggalkan kesan. Inai yang instant ada tinggalkan kesan. Ini pun saya pakai nipis sebab demo yang saya tengok jauh lebih tebal dia orang guna. Sampai dia orang tolak pakai tangan, pakai jari ni, tolak kuku, mengelupas besar. Saya punya mengelupas nipis je, dia orang punya mengelupas besar. Dan saya tengok kat kuku dia orang ada banyak balance inai yang tebal. Nampak inai tu tebal, berbeza dengan kuku dia orang. Itu yang instant. Bila kita nak angkat hadas, wuduk ataupun kita mandi wajib, kita perlu bukan kulit saja, basuh rambut dan kuku semua kena air. Mesti kena air. Kalau inai yang original tak ada masalah. Sebabnya bila kena air sekejap je, lapisan color inai tu akan menyerap air. Inai yang instant pun kita tengok tadi tak ada masalah untuk serap air, tapi ambil masa lebih panjang, 2 kali ganda daripada inai yang original ni. Tapi ada timbul satu masalah pada inai instant ni, di mana inai instant tidak sekata. Ada tempat-tempat yang ada berkelompok inai, yang kalau kita dah kopek pun memang banyak terkeluar, tapi banyak balance inai yang dah mengeras dekat atas kuku kita, yang membentuk satu lapisan lain, bukan lapisan kuku, lapisan atas kuku, menutupi kita punya kuku daripada terkena air. Boleh tak air kena pada bahagian yang ada lapisan inai tebal tu? Boleh, tapi ambil masa yang lebih panjang. Kalau satu layer yang nipis tadi pun ambil masa dalam 20 saat, kalau layer tu tebal, maybe dalam, saya rasa macam ni, dengan kepekatan macam ni, saya rasa maybe dalam 5 kali ganda dia punya ketebalan layer tu. Sebab nampak berbonggol kat sini, saya boleh nampak kan, kita boleh nampak dia punya inai tu tebal kan. So kalau 5 kali ganda, kalau kita simple buat calculation, kali 5 je lah. Kalau perlukan masa 20 saat untuk menyerap air pada satu layer yang nipis, kalau layer tu ada 5, maybe kita perlukan dalam 1 minit. Still air boleh kena,
tapi perlukan dalam 1 minit. Ini just anggaran saya. Saya tak ada spesifik masa yang tetap sebab saya tak tahu pun ketebalan tu berapa. Kalau kita ambil wuduk dan kita terus solat, kemungkinan air masih lagi belum kena bahagian kuku yang diblok oleh inai yang tebal tu. Sebab ingat, ini saya punya ni nipis. Saya tengok video orang lain buat inai lebih banyak dan tebal, merah. Memang saya nampak berketul dia punya inai yang tertinggal tu. Itu mungkin ambil masa yang lebih lama. Ada isu kat situ. Ada, kalau tanya saya, agak was-was kat situ. Adakah dia solat tu, air tu dah cukup habis diserap oleh inai dan sentuh pada kuku dia atau tidak? Okay. Oh ya, satu lagi. Untuk orang yang kata laki tak boleh pakai inai, don't worry. Saya memang ada barang untuk bersihkan inai ni. Ini just untuk eksperimen saja. Saya bukan nak pakai inai ni untuk perhiasan, bukan. Saya sentallah saya punya kuku ni. Dan kalau korang perasan, saya ambil masa yang lebih lama untuk menyental kuku yang guna inai original berbanding inai instant. Nampak ni, original. Saya sental lama, sakit tangan saya. Tak hilang-hilang juga tu. Nampak tu? Nampak kan? Ada lagi kesan dia, tak hilang-hilang. Saya sental sikit lagi pun, bertambah-tambah pun dia memang maintain gitu je. Sebab dia dah resap, colour tu dah meresap ke dalam kuku saya. Berbeza dengan inai instant. So, itu boleh tambah satu poin lagi. Inai instant dekat atas permukaan je. Inai original dia serap dalam. Okay, itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Sakit sebab saya duk menyental yang original tu kuat. Aduh, pedih. Okay, itu je lah. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.